Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya nak tunjukkan bantal yang kita ada stok lah. Jadi kalau tengok bantal ni, dia datang dengan packaging macam ni lah. So dia compress. Dia compress. Jadi bila dia compress, kita boleh push ataupun kita boleh lipat lah. Kita boleh hantar. Jadi kan kalau bantal ni, bila kita dah buka, dia akan kembung. Jadi kita tengok bila kita macam ni, dia dah buka sikit lah. Bila dah buka sikit je, dia buka, dia akan automatik kembung. So, kita tunjukkan sampel lah. Ini kita buka kan. Bila kita buka, dia secara automatik dia akan kembung. Okey. So keadaannya macam ni. Bantal ni microfiber lah. Dia punya kualiti dia, kain dia, InsyaAllah boleh pakai lama lah. So kalau tengok dia punya sini, dia boleh buka lah. Sini boleh basuh. Boleh buka. So kita zip. Kalau kita nak basuh, kita boleh basuh lah. Ketebalan dia macam ni lah. Jadi kalau berminat untuk dapatkan bantal, boleh datang ke BMT Furniture. Okay, BMT Furniture. Alright. Okay, terima kasih.